mantan pengkhianat UMNO pada bersama kita, Hisham Jali. YB kita ramai lagi. YB ramailah ni, PAS ni. Depa duk serang PAS ni macam PAS ni macam dulu-dulu ada satu kerusi, dua kerusi. Lah ni nak ambil Perak dah, kurang 2-3 kerusi lagi. Tuan-tuan kalau pergi ke Kuching, jangan lupa meneri Perak. Kalau dah tahu Zahid dia kencin, takkan pernah tunggu sampai dia berak di muka. Yang saya hormati juga tuan-tuan guru, ahli-ahli ulama, tuan-tuan yang dapat hadir pada malam ni, alhamdulillah Allah beri kekuatan, beri kesihatan untuk tuan-tuan datang hadir ke majlis kita untuk mendapat maklumat-maklumat terkini oleh pimpinan-pimpinan kita. Saudara Hisham Jalil, mantan majlis tertinggi UMNO, bukan keluar, pecat. Sebab apa? Sebab teguk UMNO untuk memperbetulkan UMNO. Dalam dewan menangis konon, muka tak tahu malu. Kalau hampa tengok ke Mak Piramli lah, yang anak pula menyanyi. Itu saja yang mereka nak bawa dalam perjuangan orang Melayu hari ini. Apa pun kita ucap terima kasih kepada kawan-kawan kita dalam UMNO, khususnya orang Melayu di negeri Perak ini. Walaupun kita tak dapat merintah kerana kekurangan berapa kursi, insyaAllah tuan-tuan, tidak mustahil Perikatan Nasional akan ambil alih negeri Perak. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, kita duduk dalam mana-mana parti atas dasar demokrasi, sudah tentulah kita nak memastikan apa dasar yang tuan-tuan nak bawa. Hari ini apa dasar yang UMNO nak bawa? Kalau menyumpah, kalau bersumpah di dewan, satu dewan, bukan setakat majlis tertinggi macam saudara Hisham kita kena tipu, habis dengan JKK ketua kampung UMNO, habis ditipu satu dewan. Hampa nak percaya lagi sampai UMNO dah tukar nama jadi AMDAP, nak bersama dengan AMDAP lagi. Tuan-tuan, ini peluang tuan-tuan. Kita ada parti pilihan. Walaupun mereka tanya kita, kenapa tidak menyambut seruan untuk bersama kerajaan perpaduan? Tuan-tuan, kalau nak cakap perpaduan, PAS lebih perpaduan daripada mereka. Kita tahu 40 kerusi DAP menguasai parlimen hari ini. UMNO hari ini umpama bawa tepung. Cak Uban Malik Khalid di Kedah minta satu kerusi Alostak, Pekan Alostak. Kalau dulu Gerakan dan MCA yang dua bertanding, hari ini dia minta di Pekan Alostak satu kerusi. Kenapa? Sebab di situ kawasan bercampur non-Muslim, Cina, India. UMNO hari ini bawa tempurung, minta undi daripada DAP, minta undi daripada orang Cina untuk bangun, untuk bangkitkan UMNO. Mana perjuangan UMNO? Kalau dulu bercakap agama, bangsa dan negara, hari ini UMNO berani bercakap agama, bangsa dan negara. Tuan-tuan, saya rasa orang Melayu di negeri Perak terutamanya, bukalah mata, bukalah minda. Politik Melayu sedang dipadam. Politik Islam sedang dipadam. Sedang diinjak-injak.
dengan menggunakan alasan 3R. Nak bercakap tentang agama, ditiupkan dengan suara tunggang agama. Nak cakap pasal bangsa, mereka cakap kita rasis. Tuan-tuan, hari ini ditiupkan semula. Kawan-kawan kita dalam UMNO, sahabat-sahabat kita dalam AMDAP, mula tiup sembahyang dua imam, Khawaris, PAH sesat, PAH ekstrim, berbagai-bagai tuduhan dibangkitkan semula, menghidupkan api-api perpecahan. Tuan-tuan, bersama saya naib presiden dan juga Pesuruh Jaya, kalau PAS ini ekstrim, tuan-tuan, suatu pimpinan-pimpinan kita merengkok dalam ICA, kalau kerja-kerjaan ditendang ke hulu-hulu, tinggal anak bini, ada pimpinan kita, pimpinan PAS, ada yang mati dibunuh. Osman Abdul dalam pilihan raya di Lubuk Merbau, di Perak, ketua pemuda mati, tuan-tuan. Kalaulah hampa kata kita ekstrim, waktu itu kita dah bangkit, kita dah bangun di jalan raya. Tapi yang ekstrim hari ini kita tengok dan kita lihat, tak ada siapa pimpinan kita arah berdiri di jalan raya, guling di jalan raya apabila memali 13-14 orang mati. Ada pimpinan kita arah guling lawan kerajaan, bakar pejabat kerajaan, tak ada. Di mana ekstrimnya? Yang kita tahu ekstrim hari ini adalah Anwar Ibrahim, Perdana Menteri yang ada hari ini. Sejak tuduhan liwat, dia menghasut rakyat bangkit berdiri di tengah jalan, berguling di tengah jalan. Kononnya reformasi habis dengan Patih, dengan Datuk ni aman sekali, berguling kuasa jalan, nak perubahan. Hari ini apa jadi? Bila dia jadi Perdana Menteri, adakah berlaku perubahan? Adakah berlaku tata kelola? Kemarin timbalan Perdana Menteri senang-senang sebut skuad stabil akan diberi imbuhan allowance. Hey, itu tubuh parti tau, parti yang tubuh skuad stabil. Kalau macam tu, kita minta Pak Neri boleh habar dekat Datuk Nik, bayar allowance dekat unit amal. Kalau kita tengok hari ni, skuad stabil tu tak nampak membantu rakyat pun. Nak bandingkan unit amal banjir, ribut, kilat, keluar berdepan dengan masyarakat, membantu masyarakat, rakyat tanpa gaji, tanpa upah. Skuad stabil kalau dibayar, aku tak halai. Kalau RM2 aku tak halai. Bukan soal dia Melayu tak Melayu. Bila hampa bincang, bila diputuskan kabinet, bila dibawa ke parlimen, kalau kerajaan hampa kata harapan jatuh pun, kita kena bayar tau gaji mereka kalau diputuskan oleh kerajaan. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, saya amat harap sungguh-sungguh, khususnya kawasan ini. Seminit lagi, itu baru mukadimah. Tak apa, tenang, ramai lagi, insyaAllah ada, ya, Isyam Dalil kita ada, Datuk ada, semua ada. Apa, jangan ke mana-mana selepas ini iklan. Jadi tuan-tuan, bukalah mata, selamatkan politik Melayu kita. Kita tak nampak hari ini UMNO boleh membentuk, membawa kekuasaan politik Melayu dah.
kalau di negeri malu nak bawa di APP. Sebab apa? UMNO dengan AMDAP ni, AMDAP kahwin dengan NDAP ni, dia mungkin dia menikah di Songkla. Dia nak bawa balik pergi negeri, malu. Takut orang Kelantan tahu kata mereka menikah. Di mahkota akan berlaku PRK. Tak malu pula. Minta DAP tolong. Minta Pakatan Harapan tolong. Mana seorang orang Melayu? Johor bukan kubu lahirnya UMNO. Bukan lahirnya kekuatan Melayu UMNO di situ. Kita tak kisah, tapi mana MZA? Mana MIC? Parti yang membentuk kerajaan selepas mereka. Takkan apa tinggal lagu tu yang dapat bini baru? Cerai tak? Dan MCA, MIC pun kalau hampa daripada jadi kubang terbaga, hampa impun-impun mai jumpa Datuk Nik dan Presiden kita lah. Mai duduk dengan Perikatan Nasional. Kita lawan dengan DAP bukan pasal dia Cina. Bukan soal dia Cina ke India. Kita lawan dengan DAP atas dasar. Kena faham elok-elok. Sebab kalau kita tak faham elok-elok, dia akan jadi 3R. Malaysia-Malaysian, DAP takkan buang. Hari ini dia gerit macam aneh-aneh. Sikit demi sikit tanpa menyebut Malaysia-Malaysian. Tuan-tuan tengok, baru-baru ini dikeluarkan satu poster, tiga anggota tentera pakai baju komuni. Pakai baju komuni. Abda UMNO pergi report. Pemuda UMNO skuad Sabil ada pergi buat laporan polis. Ini boleh membangkitkan semangat juang anak bangsa kita yang cukup marah dengan komuni. Tak ada. Pasal apa? Tak ada. Pasal tak ada roh perjuangan Melayu itu, tak ada. Yang dia bercakap TikToker ni, tuan-tuan, kemarin Tan Sri Muhyiddin dia ada ke mahkamah atas akta hasutan. Bukan ada apa pun ceramah. Khalid Nordin speaker, naik presiden ada. Weh, desak Tan Sri Khalid letak jawatan. Suruh Tan Sri Khalid, Tan Sri Muhyiddin Yassin letak jawatan. Weh, kami nak suruh Anwar tu letak jawatan. Kami nak suruh Timbalan Perdana Menteri hari ni letak jawatan. Kalau di Thailand, bekas banduan 6 bulan dilantik jadi menteri, dipecat bukan dekat dia, dengan Perdana Menteri, dengan Perdana Menteri sekali goodbye. Hari ni keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk, dua kali masuk dalam kes yang lah sama. Perdana Menteri kot, dia kata apa nak jerit-jerit lah. Apa nak kata aku banduan ke, aku peliwat ke, aku punya pasal. Sekarang ni aku Perdana Menteri, ikut suka aku. Sebab tu puak-puak walanon kau bawah tu melompat lebih. Sebab kerajaan ikut suka aku. 3 minit habis awak. Okey, habis lah. Tak ada, lupa sih. Tuan-tuan, untuk tutup terakhir, saya ambil seminit. Selalu 2 bulan lah, 3 jam. Kan? Give kereta api lah, give ikan pauh lah daripada hantar main. Ni tak ada give, ni nak kata ke orang ya. Kalau aku tak kata ke orang, nak kata ke siapa? Nak kata ke Puan Lembu Kenyang tu? 6 bulan kena penjara. 6 bulan kena gantung. Berani lawan Lembu Kenyang? Puak ni dah kenyang belakang habis dah. Tinggal Lembu Kuih ni, dua masuk dalam TikTok, dua hantam kita. Semayang 2 imam, tak 2 imam. Tak apa lah kalau semayang 2 imam. Ni tak pergi semayang langsung, yang bercakap tu pun. Jumaat pun bini pun tarik tinggal, suruh pergi. Lagi dia bercakap orang sesat. Lagi dia bercakap orang semayang 2 imam, tak 2 imam. Bila kita tanya masjid mana, surau mana, haram tak boleh apa?
Macam tu hangpa nak layan puak-puak walana ni. Jadi insyaAllah dalam masa yang singkat ini saya menyeru, insyaAllah lah kita ada 26 kerusi. 26? 26 kerusi tuan-tuan, siapa jangka? Atas kertas, atas kertas Hisham, atas kertas di Kedah. Tak payah ambil apa nama strategi Sanusi lah. Atas kertas, waktu PRU, UMNO tak bercampur lagi. UMNO tak bercampur lagi, PRU tu tak bercampur dengan Pakatan Harapan lagi. Kita boleh ambil 14 kerusi parlimen. Satu kerusi yang kita dok kalah 27,000, 28,000 kerusi anak Johari Abdul Lembu Kenyang aduh ada lah ni. Hari ni kita kalah 1,000 macam roti kita kalah. Selepas PRN, bila berlaku PRN, UMNO dan juga Pakatan Harapan dinamakan AMDAP dah masa tu, nama penjenamaan baru. Masa PRN kita kira 16 kerusi yang PH ada, 16 kerusi DUN yang PH ada, campur lagi dengan AMDAP. Tuan-tuan bayangkan kalau mereka menang majoriti 8,000, masa tu tak bercampur. Bila dah bercampur sudah tentulah lebih atas kertas. Tapi dalam PRN, walaupun di dah bercampur, di DUN-DUN di Kedah, tak ada, tak ada lah menang 1,000-1,000 ni, tak ada. Ratus-ratus ni tak ada. Pantai Merdeka khususnya kami nak menang 500 pun sakit. Hari ni majoriti DUN Pantai Merdeka 23,000. Dibaling 3-3 DUN Sapu Bersih parlimen menang hampir 30,000. Siapa yang undi? Sudah tentulah kawan-kawan kita dalam UMNO. Kita tinggal AMDAP, kita ambil UMNO. Jadi saya rasa takat tu masa tak cukup. Jadi insyaAllah Patih, lain kali bagi kereta api. Give. InsyaAllah tuan-tuan, sekadar itu dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan apa yang sampai pada malam ini, bukan saya nak main maki orang, bukan nak main kata ke orang. Kita nak sedar kepada pengundi-pengundi, pastikan Perikatan Nasional ambil alih negeri Perak pada pilihan raya, pilihan raya ke-16 ataupun pada PRN yang akan datang, insyaAllah. Takbir! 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 Allah. Takbir. Allah. Takbir. Allah.